Hai, Assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, kita je baru berbuka puasa. Kita puasa sunat Arafah. Ha, jadi puasa sunat Arafah, dosa apa bang? Diampunkan sebelum dan selepas. Sebelum, 2 tahun eh? Setahun sebelum dan setahun selepas. Oh, okey. Semasa je tak? Semasa je. Ya ke? Oh, so kena puasa tahun depan untuk sebelum dan selepas. Okey, so kali ni Akil tak nak buat YouTube langsung, tapi Abang Syah paksa Akil buat. Hai, botak. Daripada tak ada buat apa kat rumah ni, tak ada kerja. Eh, Aki buat kerja ni banyak. Tak nampak ni, dah bertukar kita punya cadar. Tak rupa-rupa. Okey, so kerja Akil banyak baring di atas katil. Sambil main handphone. Macam tu lah kerja Akil. Abang Syah, kerja Abang Syah buat apa je hari-hari? Penat. Tak ada penat pun. Abang Syah pun tak ada buat kerja. Yelah, semua orang sibuk bekerja. Jadi video kali ni Akil tak nak buat video. Tapi Akil check dekat dapur tadi, barang apa yang ada yang best untuk kita buat video. So Akil jumpa, Akil ada beli jajan masa tu. Tak apa-apa. Jajan lipstick. Tada. Kita nak pakaikan lipstick ni dekat Abang Syah. So Akil bukan beli satu je jenis, satu jenis, tapi ada dua jenis. Oh, ni macam pen, pen warna pun ada kan. Cantik. So kita akan makan lipstick jajan ni, dan kita akan pakaikan lipstick dekat Abang Syah. Okay. Okay, so kepada yang baru masuk tadi di channel Aki Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe dan on notification. Ting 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 ting. Okey, jadi ini bantal laki yang warna biru. Ni bantal yang paling best sekali. Jadi kita tengah basuh dia punya sarung bantal. Dah lama Aki tak pernah basuh kot sarung bantal je kan, mak. Dah setahun kan. Kali ni baru terdetik hati. Biasa tukar yang ni, cadar ni. Yang ni dah tukar warna kuning. Okey, so Abang Syah sini nak masuk. Tara-pom-pom-pom. Okay, so tak lama lagi Akil akan bersara daripada buat video YouTube. So dah tak ada dah video jajan-jajan, sebab semua jenis jajan Akil dah tunjuk. Betul tak? Abang Syah sokong. Abang Syah cakap lah, janganlah teruskanlah buat YouTube. Abang Syah pula. Aduh. Abang Syah sambung. Aduh. Sakit hati cakap dengan Abang Syah. So kita ada jajan yang pertama, lipstick fruits flavor. Tada. Korang pernah makan tak ni? Dia ada banyak warna. Dia ada warna biru, warna oranye, warna pink. Tiga warna. Oh, lagi satu. Warna merah. Okey. Eh, pink dengan merah sama je. Okey. Buka dulu. Macam mana nak buka dia, bang? Oh, buka dia. Oh, kena buka dia punya selotip dulu kat belakang. Abang Syah pernah pakai lipstick tak? Pernah. Bila? Masa kahwin. Okey. So, wah, cantiknya. Macam lipstick Barbie pun ada. Okay, so Abang Syah nak warna apa? Warna biru, warna oranye atau warna pink? Biru. Warna biru, okay. Abang Syah warna biru, Aki ambil warna pink. So, ini Aki punya. Sini, dah tunjuklah Abang Syah sini. Tuan, tengok dekat-dekat ni, dia bagi nampak, fokus. Okay, so kita buka. Kita bau dulu. Oh. Cuba Abang bau, cuba bau. Okay, lepas tu jilat. Tak ada rasa pun. Inilah, buka. Oh, kena buka. Bukan, kena kena pusing lagi, bang. Ini dia macam ini plastik je. Kita isap plastik, bang. Buka. Asal melekit ke sini? Melekit lah. Oi, alamak. Oh, dia bukan lipstick yang keras tu. Dia macam ni, kena pusing, nanti kan dia keluar. Oh, ni lip matte. Oh, lip matte. Dia lipstick. Oh, lip gloss. Dia masam-masam kan, mana rasa? Jelly. Pusing. Dia macam ni, kita pusing. Wow, lepas tu kita gigit. Ya, jangan tinggalkan dali. So, kita kena pakai lipstick dia. Okay. Dia rasa buah apa, bang? Buah apple, eh? Rasa apa? Rasa masam-masam. So, dia lip gloss. So, kita pusing dulu. Dia akan keluar macam jelly tu. Lepas tu, pakai lipstick. Sinilah. Pakai sekali, bang. Mana ya, boleh pakai seorang-seorang? Dia pusing. Okey, satu, dua, tiga.
Dia tu macam letak minyak eh kat bibir. Ha? Lip balm pun tak rasa macam ni. Ya Allah, melekit-lekit. Tak boleh letak lebih sikit bang. Ya Allah, melekit-lekit. Ini ibarat letak air gula. Eh, apa siapa punya mulut jadi warna biru lah. Jadi lebam. Cuba macam ni. So kalau kita dah pakai kat bibir kita, lepas tu kita makan. Eh, dia rasa macam minyak lah bang. Tak sedap. Nak tukar. Okay, ni warna birunya. Nampak. So kita pakai. Adakah dia akan bertukar warna biru pekat? Ha, macam okay, aku letak lebih-lebih eh. Macam ni lah tu. Tapi rasa dia macam ni strawberry lah, boleh lah rasa tu. Ni blueberry. Macam rasa ubat. Tapi boleh lah. Letak kat sini. Oh, letak lebih-lebih bang. Tak ada kerja kan. So kita guna apa lipstick ni, boleh lah. Sebab dia boleh untuk budak-budak, boleh untuk pergi kedai. Untuk pergi kedai. Kedai apa? Kalau pergi kedai, sebelum keluar pakai lipstick. Tengok bibir Akil. Tapi dia rasa macam, tak tahu nak cerita macam mana bang. Abang pun tak tahu nak cerita macam mana. Lepas tu tutup balik kita punya lipstick ni. Eh, tak sedap lah. Rasa macam makan apa? Agar-agar. Orang kasih ke apa ni? Tak, yang ni beli dulu. Jajan dulu. Akhir kan beli banyak jajan. Wow. Lepas tu akhir terlupa nak bagi nak buat video ni. Nak bagi-bagi orang juga sebenarnya. Kat event ke kan. So dan kalau akhir datang kedai ke, akhir bagi-bagilah budak-budak. Macam tu je. Lepas tu next, ada yang ini pula. Ta-da! Yang ini dia macam apa bang? Macam apa, janganlah macam tu. Nanti nampak kepala abang gemuk besar sangat. Macam ini nampak macam apa? Macam belasih kat? Kan, ini macam pen kat sekolah. Oh, pen. Apa tak pernah jumpa pen kat sekolah macam ni. Dia ada banyak warna. Lepas tu kalau nak tukar warna lain, tukar. Oh, yang tu. Itu bukan pen. Apa? Pencil. Pen, dia macam pen juga. Macam marker macam tu. So, nama dia apa ni? Fingers Fruity Lollipop. Oh, fingers! Untuk jari. So, kita boleh pakai kat jari. Lepas tu pakai kat bibir macam tu. Untuk lipstick ke apa. So Abang Syah ambil satu. Ambil satu. Okay, Akil ambil satu. Akil ni beli banyak-banyak. Last-last yang lain bagi kat orang. Sebab Akil untuk buat video je. Okay, yang ini tunjuk. Nampak. Nama dia terbalik pula. Fingers Fruity Lollipop. Okay, so kita buka. Mari kita. Apa benda? Wah, benda tenang tak, ni. Tak, ada tu. Ya, sakit, sakit. Lenguh pula. Okay, so kita pun nak macam ni. Mama kata jangan menyabung. Menyabung? Apa tu menyabung tu apa? Menyabung. Macam ni. Kaki kita angkat ke belakang macam ni. Kau tak boleh ke? Tak tahulah, Mama masa kecil-kecil kita orang buat macam tu. Mama cakap, ah, kau menyabung. Nanti mak kau cepat mati. Mama cakap macam tu. Itu bukan pantang larang. Itu orang tua dulu macam tu. Nak kita beradab. Itu je sebenarnya, bukan pantang larang pun. So dalam video kena beradab tak? Beradab lah. Nanti budak-budak ikut. Lain lah, ada satu video TikTok viral tu. Budak tu pusing-pusing kerusi. Oh iya. Itu. Oh, yang dia letak kerusi kat atas. Dia pusing-pusing. Okay. So kita duduk bersila lah. Okay, duduk beradab ya. Makan beradab. So kita buka dia. Abang Syah macam buka susah je. Susah ke nak buka dia? Entahlah. Sebab Abang Syah tak main benda macam ni. Ini jajan. Dia bukan mainan. Faham tak? Susah. Masa juga kecil-kecil tak pernah dapat benda ni. Abang Syah ingat lagi. Masa tu umur 8 tahun. Di bawah buka. Hanya satu je hadiah hari jadi mainan yang orang bagi. Yang itu pun dah cukup bersyukur sangat. Tak pernah dapat langsung. Barbie. Bukan. Dia macam pemain aiskrim. Kita tekan, bola tu melantun. Oh, yang tu. Okay, pernah. Yang tu. So, kita dah buka. Lambat yang Abang Syah buka. So, aku buka dululah. Tunjuk kat korang. Ta-da! Wah, tak rasa gula pun. Sebab tu tak nak buka.
Ish, tak sedap. Tak, dia punya gula. Manisan dia tak rasa. So masukkan, dia kata masuk kat jari ya. Wow, okay. Next, kita dah ada warna pink, warna kuning pula kita rasa. Adalah rasa manis-manis dia, tapi gula-gula biasa je ni bang. Ya. Yeah. Okay, taruh perform. Woo, so kita ada empat. Empat jari, empat warna. So kita rasa yang warna hijau ni. Semua rasa sama je, dia rasa macam air gula je. Ni kalau bagi kat budak-budak okey ke? Okey. Nanti budak tu kata tak sedap. Tak apalah. Dia rasa macam air gula. Kalau gigit, baru berasa sikit lah. Macam baru nak buka. Lambat betul. Orang lain dah buka lama dah. Nanti kan. Korang suka warna apa? Oh, ni macam rumah. Abang dulu rumah sukan warna apa? Abang suka warna biru. Warna biru? Tapi dapat kuning. Abang Syah warna biru tapi dapat kuning. Akil dulu sekolah rendah warna apa? Sekolah rendah biru. Banyak biru dapat. Sekolah rendah Akil warna hijau. Sekolah menengah Akil warna biru. Tak, dia tukar-tukar lah, saya tak tahu. Ya. Kalau Abang Syah tukar-tukar, ada warna hijau, ada kuning. Semua warna dapat lah. Merah yang tak pernah dapat. Okay, cuba Abang Syah rasa. Rasa semua. Tak ada rasa apa. Tak ada. Kan? Sama. So menyesal ke tak? Menyesal sangat. Tapi kalau kita dah habis makan, kita boleh tutup. Tak ada keistimewaan pun. Keistimewaan dia tak berkecah. Oh, dapat tutup balik. Jadi dia kalau nak buat main best, buat makan tak? Okay, so kita bakal. Alamak. Okay, boleh. Tapi pada abang berkecah je. Okay, masukkan lagi. Masukkan lagi. Tada. Dah, cuba Abang Syah masukkan semua dalam mulut, makan. Rasa madu pun ada bang. Tiba-tiba rasa macam madu. Itu madu lahir. Kan? Rasa biasa. Boleh lah rasa. Kan ada rasa madu kan? Okay, so Abang Syah rasa lip gloss best ke lipstick? Dua-dua tak best. Rasa dia biasa je. Yes. Rasa macam budak-budak suka lah kok buat main-main ni macam ni. Ini kalau ini saja jual boleh laku. Kan? Baik kita jual benda bukan-bukan eh. Macam ni juga. Kan? Kita jual ni beli TikTok. Gula banyak-banyak, lepas tu kita keraskan jadi macam ni. Minum makan gula je. Jual kat TikTok shop nak? So korang kalau nak beli cereal Akilicious, boleh tekan beg kuning dekat TikTok Akil, okay? Satu, RM50. Dua, RM100. Tak, satu RM50, dua RM100, tiga RM50, empat RM10. Baik beli empat. Kan? Pandai tak Akil meniaga? Yalah. Jadi terima kasih sebab ini kita kali ni. Yeah. Yeay! Mula rasa sedap lepas kita gigit. Dia kena gigit kan? Abang Syah dah gigit habis jari. Abang Syah dah terpotong. Tengok kat dekat-dekat. Nampak? Jari Abang Syah dah terpotong. Eh, sedu pula. Tadi nak sambung kan? Sambung. Sedu lah. Ting dulu. Jadi, okey dah. Dah habis sedu ke? Jadi terima kasih semua tengok video kita kali. Tapi kan, kalau macam nak lagi sedap, kita gigit empat-empat. Okey, kita gigit empat-empat. Video 10 minit jadi 2 jam. Okey, jadi terima kasih semua telah menonton kita kali ni. Jangan lupa. Dia tak nak menyampuk. Tak ada. Jadi terima kasih. Tak, sebenarnya yalah, kalau boleh kita stop lah sekarang. Sebab apa? Abang Syah kejap lagi ada urusan. Nak kena masak. Besok nak raya haji. Ini video post bila? Hari ni. Besok nak raya haji ni. Akhir tak balik raya haji. Sian. Aku tak suka sambut raya ni. Abang Syah macam tak fikir ada raya. Family Akil memang tak pernah sambut pun raya haji sebenarnya. Family orang lain dia orang sambut. Family Akil tak. Sebab kita orang rasa macam pergi Putu Lembu balik dah makan daging. Itu je. Akil naik kecil macam tu lah. Sebab family Akil tak pernah pun macam malam tu ada masa-masa tak ada. Abang Syah kalau beli daging lembu pun kan,
bukan besok nak raya ke apa tak? Hmm. Besok ada orang kahwin. Ada orang. Orang kahwin. Nak kahwin? Aha. Pergi kahwin dekat Citra Hall, dekat tempat Akil, okey? Yes. Nanti boleh kontak Abang Syah. Boleh datang, boleh tengok dewan. Cantik, murah, harga serendah RM10,900 saja untuk 300 pack. 300 pack kau? Ha, bukan 100 tau, yes. Bukan 10 tau, bukan 50 tau. Dah promo tu. Tak apa, dah bayar. Kan? So, dah lah cerita lah apa lagi abang nak. Dah itu je lah kot. Dah, dah bosan dah. Dah bosan dah. Dah tak nak kacau dah? Tak nak. Jadi, terima kasih semua untuk video kita kali ni. Aki dengan harapan dia menyampuk tapi tak ada. Jadi terima kasih untuk video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe dan on notification. Ting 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 ting. Dan kita jumpa di video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye. Sama Aigai Haji. Bye bye.